Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syahril Sarapudin. Dan saya Siti Munia Aziz. Berikut paparan utama edisi Ahad 19 Jun. Projek rumah kekal banjir siap tahun ini. Banjir di Jawa Tengah ragut 24 nyawa. Projek rumah kekal banjir RKB di Kelantan dijangka siap sepenuhnya tahun ini. Jaminan itu diberikan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Sehingga kini 844 buah RKB telah siap dan sedia didiami manakala 243 lagi sedang dibina. Kelewatan projek RKB adalah disebabkan proses mendapatkan tapak sesuai untuk menempatkan rumah berkenaan. siap nanti selesai lah tanggungjawab uh, kerajaan pusat uh, masalah kelewatan ni berpunca daripada tapak tak ada tapak ini pun kita kena ambil uh, tapak uh, uh, apa nama bekas tapak maju uh, ternak dulu uh, kita gunakan untuk pembinaan rumah banjir Beliau merasmikan majlis penyerahan kunci rumah kekal mangsa banjir di tapak maju Ternak kampung Senaponau, Batu Jong di Kuala Krai. Hadir sama Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri yang juga pengurusi BN Kelantan Datuk Seri Mustafa Muhammad dan Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fazilah Yusof. Majlis disusulkan dengan kehadiran lebih 5,000 rakyat Kelantan Seramai 31 penduduk yang terjejas bah besar pada November 2014 menerima kunci rumah daripada Perdana Menteri. Mereka merupakan antara 1,804 penduduk yang terjejas akibat bencana alam itu. Harga seunit RKB adalah RM65,000 namun pembinaannya dilakukan di atas tapak industri dengan nilai tanah sebenar RM200,000. Banjir dan tanah runtuh yang melanda 16 daerah di Jawa Tengah Indonesia sejak semalam mengorbankan sekurang-kurangnya 24 nyawa sementara 26 lagi masih hilang. Menurut jurucakap agensi bencana Republik itu, sehingga petang tadi Jawa Tengah terus dilanda hujan lebat dengan keadaan banjir di kesemua daerah itu semakin membimbangkan. Antara yang teruk terjejas daerah Kebumin, Banjarnegara, Wonosobo, Purworejo, Banyumas, Karanganyar, Wonogiri dan Kota Solo di wilayah Jawa Tengah. Banjir lumpur turut melanda Desa Jatiroto dan Desa Perboangi, daerah Kebumin lewat petang semalam yang dipercayai meragut beberapa nyawa akibat tertimbus setelah rumah mereka roboh dihempap tanah lumpur. Manakala di setengah kawasan air naik sedalam 2 hingga 3 meter. Ratusan rumah dilaporkan tenggelam. Badan Meteorologi Klimatologi dan Geofisika BMKG mengeluarkan amaran cuaca buruk sehingga esok di beberapa daerah di Sumatera, Nusa Tenggara Timur dan Sulawesi. Ramalan BMKG kemarin kan tiga hari ya. Itu apa akan terjadi hujan yang sangat besar sampai dengan tanggal 20. Jadi kemungkinan masih dengan sampai besok itu terjadi. Nah, sekarang kita waspada ke warga masyarakat dunia. Yang penting selamatkan nyawa. Jakarta turut diramal mengalami hujan. Sementara itu, turut dilanda bencana sama beberapa wilayah di selatan China yang meragut lima nyawa setakat ini. Banjir akibat hujan lebat berterusan melumpuhkan bandar dan perkampungan antaranya di Chongqing. Paling serius, bandar Huanggang di wilayah Hubei. Sebilangan penduduk terperangkap di atas bumbung rumah dan berhenti bantuan. Di Jiangxi pula, banjir memusnahkan tanaman dan menenggelamkan jalan-jalan utama menyebabkan banyak kenderaan terkandas serta dihanyut arus. Pusat Meteorologi China mengeluarkan amaran hujan tahap kuning yang dijangka berlarutan sehingga Isnin. Kejayaan Barisan Nasional BN pada pilihan raya kecil PRK Kuala Kangsar dan Sungai Besar manifestasi tren sokongan rakyat terhadap kerajaan. Datuk Sri Najib berkata majoriti besar yang diperoleh bukan sahaja di pusat daerah mengundi PDM yang dikuasai pengundi Melayu malah sokongan pengundi China dan India turut meningkat. Berarti sudah ada shift, sudah ada peralihan kepada barisan nasional uh, daripada sokongan uh, kaum Cina dan juga uh, kaum India. Uh, dari segi orang pengundi muda pun kita lihat uh, trendnya positif. Saluran-saluran eh, yang mewakili kaum muda pun uh, nampaknya uh, lebih pada barisan nasional ataupun menunjukkan sokongan yang uh, menggalakkan. Kemenangan itu menyuntik keyakinan untuk meneruskan dasar-dasar negara yang mengutamakan rakyat. Beliau bagaimanapun mengingatkan ahli parti itu agar tidak terbawa-bawa dengan kemenangan tersebut. Sebaliknya perlu bersikap rendah diri. Saya nak kita ni jangan uh, terbawa-bawa dengan kemenangan ini. Uh, tapi kita mesti bawa sikap uh, rendah diri ya yes, yes. itu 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 mustahak sikap rendah diri uh, sikap mendekati rakyat sikap untuk uh, kita ni rajin uh, menolong rakyat Datuk Seri Najib turut meluangkan masa meninjau pembinaan hospital Kuala Krai yang baharu dengan kos 286 juta ringgit ini antara program lawatan kerja sehari beliau ke Kelantan Lonjakan sokongan kepada BN pada PRK Parlimen Sungai Besar dan Kuala Kangsar semalam mencerminkan kematangan pengundi yang memilih politik pembangunan. Isyarat jelas sudah diberi rakyat kepada parti-parti pembangkang. Isu-isu peribadi dan tomahan yang terus dijadikan modal politik ditolak rakyat. Bagi penganalisis politik Prof. Madya Dr. Ismail Salman, parti-parti pembangkang seolah-olah ketandusan bahan kempen. Mereka menggunakan isu-isu basi yang tidak relevan dengan aspirasi rakyat. Saya fikir bahawa isu-isu yang ditampilkan oleh pemimpin BN dan juga jentera semasa belah rakyat adalah isu-isu tempatan yang perlu diperjuangkan yang itulah sebenarnya yang menambat hati para pengundi berbanding dengan isu nasional yang banyak uh, diberikan oleh parti-parti membangkang yang sebenarnya tidak boleh diterima oleh masyarakat setempat Beliau percaya keputusan cemerlang BN pada kedua-dua PRK itu boleh dijadikan ukuran bagi pilihan raya umum akan datang Sementara panel pemikir jasa Tun Faisal Ismail Aziz berkata Parti Amanah Negara yang pertama kali muncul dalam pilihan raya terlalu bergantung kepada PKR dan DAP. Parti Pan Rata Amanah ni dia adalah parti baru, dia tak ada kekuatan sendiri, dia tak ada kekuatan sumber dan sebagainya. Dia hanya kuat kerana kekuatan yang dipinjamkan oleh ahli-ahli dalam pakatan yang lain. Terutamanya DAP. Sebab itu dalam pilihan raya yang ini nampak gayanya aa uh, Orang lebih kaitkan uh, PAN dengan uh, DAP, lebih nampak kepada proksi, lebih nampak kepada parti yang ditaja oleh uh, DAP. Bagi parti membangkang, sudah pasti uh, kewujudan tiga penjuru sebenarnya memencilkan uh, prestasi ataupun uh, kebolehan mereka untuk menang. Yang keduanya, saya rasa pergeseran dalaman juga banyak membantu uh, proses uh, jentera uh, parti membangkang. Khususnya di antara DAP, PKR dan Amanah sendiri yang dianggap parti baru pertama kali bertanding di Semenanjung menggunakan jentera parti lain. Kesemua itu menyumbang kepada kemerosotan sokongan kalau kita lihat dalam pilihan raya kali ini. Bagi Dr. Sharifah Syairah Said Sheikh, kemenangan Datin Masurah Yazid di Parlimen Kuala Kangsar dilihat sebagai manifestasi hasrat penduduk yang mahu beliau meneruskan legasi suaminya di situ. Itu dari segi peranan anak-anak beliau? Ya, nampaknya begitu uh, efektif sekali uh, dan juga serta kempen-kempen yang dijalankan adalah lebih bersifat proaktif dan juga progresif uh, berbeza dengan kempen amanah yang lebih bersifat uh, mengkritik dan juga mengeluarkan pelbagai masalah dan ini menampakkan bahawa uh, pengundi lebih suka mendengar harapan dan juga apa plan tindakan yang akan dibuat oleh parti-parti. BN menang besar pada PRK Parlimen Sungai Besar dan Kuala Kangsar. Budiman Muhammad Zohdi berjaya memperoleh majoriti 9191 undi. Manakala Datin Mastura Muhammad Yazid memperoleh majoriti 6699 undi sekaligus mengekalkan penguasaan BN di kawasan berkenaan. Dan kemenangan besar BN di Sungai Besar dan di Kuala Kansa bukan hanya cerminan peningkatan keyakinan rakyat. Ia turut menggambarkan referendum rakyat yang menolak Pakatan Pembangkang. Kemenangan ini menggambarkan bahawa rakyat masih memberikan masih percaya dan mempunyai keyakinan terhadap Barisan Nasional dan juga terhadap semua dasar-dasar yang telah diperkenalkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Selaku Perdana Menteri Malaysia Yang selama ini memberikan tumpuan Kepada pembangunan masyarakat luar bandar dan sebagainya Dan uh, kemenangan ini juga menggambarkan bahawa Rakyat sama ada di Sarawak dulu Sehinggalah ke Kuala Kansar ini Menolak politik kebencian dan juga uh, politik uh, fitnah Yang selama ini dibawa oleh pembangkang dan sebagainya Rakyat tidak mahu mendengar fitnah Tetapi rakyat lebih suka kepada segala perancangan yang dibuat oleh kajian untuk memberikan pembangunan kepada mereka. Dan hari ini uh, mereka telah pun berjaya membuktikan bahawa uh, mereka boleh uh, membawa kesinambungan kepada legasi uh, kedua-dua arwah YB yang telah meninggalkan kita itu dan saya percaya rakyat menaruh uh, harapan penuh kepada kedua-dua YB ini untuk berperanan membela nasib rakyat di kawasan masing-masing. Kita di Malaysia saya rasa dan saya rasa rakyat keseluruhannya uh, bersama ataupun memang tidak mahu parti perkauman uh, nak memerintah istana air kita ini. Dan kita lihat daripada pertubuhan saya sekayung kita lihat dan kita perhati bahawa hanya barisan nasional lah yang tonggaknya adalah UMNO yang boleh memerintah dan membahagiakan, memakmurkan keamanan negara kita. Memulakan tugas sebagai Ahli Parlimen Sungai Besar, Budiman Muhammad Zohdi melakukan lawatan ke Pasar Awam Skincan pagi tadi bagi menyelesaikan masalah yang membelenggu peniaga sejak tiga tahun lalu. Demi keselesaan peniaga dan pengunjung, infrastruktur pasar berkenaan juga akan dinaik taraf dalam masa terdekat. Menurut Budiman, agenda pertama beliau bagi memastikan kemudahan pasar awam sekincan yang dahulu sangat teruk dan tidak terurus akan bertambah baik selepas ini. Okay, uh, saya masih sangat uh, simpati uh, tiga penggal uh, kawasan itu diwakili uh, oleh uh, DAP. Ternyata uh, pasar itu tidak dibuat penambahbaikan. Saya terima aduan daripada para peniaga yang peningkatan harga sewa oleh pihak berkuasa tempatan kerajaan negeri dan kemudian kita melihat keadaan infra yang sangat menyedihkan longkang yang tidak dicuci dengan sempurna kawasan lantai yang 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 tidak sempurna sistem lampu yang tidak uh, membuat attraction kepada para pengunjung untuk mengunjungi Pasar awam skincan Tindakan itu dilaksana berikutan aduan penyewa yang mengeluh kerana harga sewaan tapak naik mendadak daripada RM80 kepada RM180. Malah lebih menyedihkan kenaikan sewa berkenaan tidak selaras dengan infrastruktur yang disedia kerajaan negeri. Beliau ditemubual Radio Selangor FM di Studio Mini Kampung Sungai Haji Dorani, Sungai Besar. Sementara itu, Ahli Parlimen Kuala Kangsar Datin Masura Muhammad Yazid pula menzahirkan penghargaan kepada penduduk Kuala Kangsar kerana memilihnya sebagai wakil kawasan parlimen itu. Ia ya, disifatkan kemenangan rakyat Kuala Kangsar yang memilih untuk meneruskan kesinambungan khidmat bakti BN di bandar diraja berkenaan. Kiranya saya diberi izin untuk um, pergi ke lapangan Pertamanya saya akan menjelajah semua kampung di Kuala Kangsar ini untuk mengemaskinikan data dan juga mengambil tahu apa yang berlaku di kampung-kampung itu dan melihat bagaimana untuk menyalurkan bantuan dan penambahbaikan kepada kampung-kampung yang ada dan penduduk-penduduk di Kuala ini. Janjinya akan melaksanakan amanah dan tanggungjawab sepenuh daya. Mengulas lanjut, beliau akan merujuk kepada Mufti Perak Tan Sri Dr. Rusani Zakaria dalam melaksanakan tanggungjawabnya sebagai wakil rakyat. Walaupun masih melalui tempoh edah selama 4 bulan 10 hari, beliau perlu berkhidmat untuk penduduk Kuala Kangsar. Mengenai majoriti undi lebih besar yang diperoleh, Datin Masura berkata antara faktornya adalah komuniti China telah kembali menyokong BN selain gerakan bersepadu jentera kempen. Ratusan undi kaum India terhadap BN meningkat kepada 70% pada pilihan raya kecil Sungai Besar dan Kuala Kangsar. Kemenangan besar calon BN di kedua-dua kawasan berkenaan turut menunjukkan penerimaan pengundi India Menurut Presiden MIC Datuk Sri S. Subramaniam, selain kempen yang dijalankan dengan baik, sokongan yang kuat daripada masyarakat India terhadap calon BN di kedua-dua kawasan tersebut antara faktor yang menyumbang kepada kemenangan besar semalam. We are quite happy because one uh, our, the, the percentage of the Indian voters which we have identified who turned up is quite high. It reaches about 70-75%. Uh, and out of that, those who supported Barista National was very high, about 70 percent. So this means that uh, MIC's efforts to reach and connect the Indian community to BN is still very strong. BN nyata berjaya mengenal pasti mesej yang hendak disampaikan masyarakat India kepada kerajaan melalui dua PRK itu. Agensi Kawalan Sempadan Aksem Kelantan merampas 29 kotak berisi pelbagai jenis mercun dianggarkan bernilai RM60,000 dalam dua serbuan berasingan di sekitar Kota Baru. Rampasan pertama melibatkan tujuh kotak mercun yang ditinggalkan dalam semak di tepi sebuah bangsal kira-kira jam 2 pagi tadi di Wakastan dengan nilai anggaran barangan RM4,500. Dalam serbuan kedua di sebuah rumah dalam pembinaan di Melor pukul 10.30 pagi tadi, anggota Aksem menemui sejumlah mercun daripada sejenis shortcake dan roket bernilai RM55,000. Menurut Komander Aksem, Muhammad Asri Yahya, mercun itu dipercayai diseludup dari negara jiran itu dibawa masuk ke negara ini melalui pengkalan haram. Ia dipercayai akan dijual untuk pasaran lembah kelang. Saya menyuruh orang ramai agar membantu Eksem di dalam, di dalam memerangi jenayah penyeludupan dan tidak melibatkan diri dalam aktiviti tersebut. Penyeludupan bukan sahaja merugikan negara dari segi kehilangan hasil, malahan ianya turut mendatangkan ancaman keselamatan negara dan kesejahteraan rakyat. Mercun terbabit telah diserahkan kepada Jabatan Kastam di Raja Malaysia. Kes disiasat di bawah Seksyen 135, kurungan 1, kurungan E Akta Kastam 1967 atas kesalahan. Tabung Haji TH telah menyewa 12 bangunan bagi penginapan kepada 22,320 jemaah haji Malaysia. Perjanjian penyewaan 12 bangunan itu merangkumi 9 bangunan di Mekah dan 3 di Madinah. Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif TH Datuk Johan Abdullah berkata jarak hotel dari Masjidil Haram tidak lebih daripada 1000 meter manakala di Madinah pula tidak lebih 150 meter dari Masjid Nabawi. Satu kemungkinan jarak tu akan menjadi satu apa tu bukan lagi boleh dapat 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 apa enjoy 1000 meter 150 meter. Namun begitu tabung haji akan bersuka, sedaya yang mungkin untuk bagi keselesaan Beliau berkata demikian kepada media Malaysia mengenai persediaan logistik TH untuk jemaah haji pada tahun ini di Madinah. Mengenai penerbangan, TH akan menggunakan perkhidmatan sewa khas penerbangan Malaysia dan Saudi Arabian Airlines untuk membawa bakal haji ke Tanah Suci bermula 4 Ogos hingga 4 September depan. Jemaah haji dijadual berlepas pulang ke Tanah Air bermula 17 September hingga 15 Oktober. Selain itu Tabung Haji juga menyediakan kaunter-kaunter kewangan di setiap bangunan penginapan jemaah haji. Bagi pusat rawatan di tanah suci pula TH akan membuka klinik-klinik di bangunan penginapan dan pusat rawatan di Mekah dan Madinah. Perkhidmatan rawatan itu pula adalah percuma. Menjelang sambutan Aidilfitri, Fitri, St. John Ambulance Malaysia SJAM menyediakan perkhidmatan ambulans kecemasan untuk laluan di Lebuhraya Raya Utara Selatan Plus dan Jalan-Jalan Persekutuan. Perkhidmatan tersebut akan dijalankan pada 3 dan 4 Julai selain 9 dan 10 Julai berikutan peningkatan jumlah kenderaan di Lebuhraya Raya pada masa itu. Menurut pengurusi SJAM Johor Dr. Martin Paramponia, selain PLUS Berhad, pihaknya turut mendapat kerjasama Jabatan Bomber dan Penyelamat. Di Johor sahaja, 12 ambulans disediakan di beberapa lokasi strategik. RR, tapi dia ada tempat-tempat ni lah. Macam dekat uh, Batu Pak tu, dekat sini, dekat Mandar, dekat hospital. Dekat Yongping tu, dekat tol Yongping, ada tempat dia yang disediakan oleh pihak PLUS. So kita bekerjasama dengan pihak bomba, JPM uh, Pulau Sabit Merah dengan F. St. John's Ambulance uh, kita ditempatkan di situ. So bila ada panggilan kita terus ke tempat yang ke kejadian lah. Dr. Martin menyatakannya pada pelancaran perkhidmatan ambulans kecemasan peringkat negeri Johor yang disempurnakan Esko Belia Sukan Kebudayaan dan Warisan Negeri Datuk Zulkurnain Kamisan di Batu Pahat. SJAM bersiap sedia 24 jam bagi memberi khidmat kecemasan. Sepanjang Ramadan, bukan sahaja golongan kurang bernasib baik, anggota keselamatan dan mereka yang bertugas pada larut malam hingga ke pagi tidak dilupakan. Tidak ketinggalan penduduk di kawasan luar bandar. Di Kedah 38 gabungan dan pertubuhan belia termasuk beberapa NGO mengambil inisiatif mengumpul dana membeli makanan sahur menerusi jelajah sahur 2016. Makanan yang siap dibungkus diedarkan secara konvoi. Antara lokasi persinggahan ialah J-PAM Alustar, Balai Polis Kota Star, Balai Bomba Jalan Raja dan Hospital Sultanah Bahia. Kedah destinasi ketiga program itu selepas Pulau Pinang dan Perlis. Di Sarawak Siri Jelajah Ramadan RTM 2016 diteruskan ke lokasi ketiga selepas Niah Miri dengan singgah di Bandar Minyak dan Gas Bintulu. Dihoskan RTM Bintulu, kru jelajah ke penempatan semula perkampungan masyarakat Wai Ma Bintulu di Kampung Asyakirin Fasa 1. Pada program itu, penduduk kampung mengetengahkan pelbagai makanan tradisi seperti numai, lilui, linut dan bubur pedas yang turut disediakan badan warisan kebudayaan dan sejarah Wai Bintulu Bawaris. Di Kuching pula 400 pek bubur pedas vegetarian disediakan sukarelawan Persatuan Kebajikan Petrajaya PKPJ untuk diagih secara percuma di kawasan Batu Kawa dan Batu Kitang. Agihan dilakukan isteri Timbalan Ketua Menteri Datin Jumani Tuanku Bujang. Bubur pedas merupakan resipi turun-temurun masyarakat Melayu Sarawak dan amat popular pada bulan Ramadan. Baik, projek rumah terapung pertama di dunia dilancar di Dubai. Kediaman itu berkonsepkan villa mewah tiga tingkat dengan tingkat paling bawah berada di dalam air membolehkan penghuninya menikmati pemandangan dasar laut. Dan ia direka khas menggunakan bahan binaan yang ringan bagi memudahkan ia terapung dan bergerak seperti bot. Dan buat permulaan, 131 unit kediaman itu ditawarkan dengan harga 2.7 juta dolar Amerika seunit atau kira-kira 10.8 juta ringgit. Wizelnya menutup paparan nasional 8. Asalamu As alaikum.